Jabal Musa, saksi dalam peristiwa penting Nabi Musa alaihissalam menerima wahyu daripada Allah yang kini masih berdiri teguh setinggi 2,285 meter. Kami menjejak kembali lokasi ini untuk merasai sendiri bagaimana susah payah seorang Rasul Ulul Azmi dalam mendapatkan petunjuk untuk membebaskan manusia dari cengkaman Firaun. Saksikan pendakian kami menawan Jabal Musa yang memakan masa selama 5 jam, dan kami meneruskan kembara membelah daratan pergunungan Sinai ke Syam al-Sheikh dalam misi mencari satu lagi lokasi yang dikatakan laluan Nabi Musa merentas laut ke semenanjung Saudi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam Kembara Wahyu Mesir kali ini, apa yang kami hidangkan adalah berdasarkan apa yang kami lihat, apa yang kami saksikan, dan apa yang kami baca melalui pandangan-pandangan yang kami jumpa dan kami kaji. Sekiranya anda mempunyai maklumat yang lebih tepat, yang lebih berinformasi, kami seru komen untuk kami tambah baik di masa akan datang. Sila jangan kecam, lontarkan pandangan anda yang membina itu di ruangan komen dengan baik. Segala yang baik itu datangnya dari hidayah Allah. Segala yang buruk itu datang dari kelemahan diri kami sendiri. Sekarang ni dalam pukul 12.59 pagi. Bersiap sedia semua dengan gear-gear. Cuaca agak sejuk, so Mojo kita bawa ni Windbreaker Renation. Kalau mereka yang belum dapatkan lagi, boleh dapatkan di Shopee. Baru rasa hangat. Dengan semangat yang kental, berjiwa seperti mana Nabi Musa AS nak membawa Bani Israel keluar berjalan di tengah malam. Hopefully dapat menikmati sunrise di atas puncak sana. Dan di sana juga kita boleh nampak kawasan Jabal Tajalli dan beberapa lagi lokasi berkaitan dengan sirah Nabi Musa alaihissalam. Saya ni tak adalah noob sangat bila hiking, tapi hiking tengah-tengah malam pada suhu 78 degree Celsius, itu kerja gila. Mr. Iha buatkan kita air panas pagi ni, tapi kita bawa air kopi untuk minuman panas kita ketika di atas nanti. Demi menghasilkan konten yang berkualiti, kita perlukan satu pengorbanan. Pengorbanan tidur, pengorbanan keselesaan. Kita kena be comfort in discomfort zone. Marvelous. Satu spotlight yang menyuluhi gunung, dapat gunung tu sangat majestik. Kita baru sampai ke monasteri yang kita lalu pagi semalam. Di tempat yang sama, di toilet yang sama saya pergi. So kita pakai wireless mic lah. Tadi mic besar bulu tu tak boleh bawa masuk. So kita park dekat kedai tu. Sebaik Mahmud tolong letakkan dekat kedai. How are you? Now to Sinai reference to Mount Moses. Where to you? Okay. Kita dah mulakan perjalanan kita. Lebih kurang 4 km perjalanan. 1 km pendakian dikatakan. Lebih kurang dalam 750 step. So kita tengok macam mana trail dia. Kami memulakan langkah ketika kegelapan masih memeluk bumi sang keterin. Udara dingin Sinai menyentuh kulit. Gelapnya malam hanya ditemani lampu kecil dan nafas yang bersahut-sahutan. Kami tahu di hadapan kami berdiri megah Jabal Musa, gunung yang bukan sekadar tinggi tetapi syarat dengan sejarah wahyu. Setiap langkah terasa perlahan namun penuh makna. Di sinilah menurut tradisi dikatakan Nabi Musa dipanggil naik ke gunung ini. Di sinilah baginda bermunajat
Dan di sinilah baginda menerima perintah yang mengubah perjalanan Bani Israel. Kita dah keluar dari zon yang bercahaya. Lepas ni kena mula pakai lampu. Perjalanan kita tadi start pada pukul 1.30. Sekarang dia punya laluan dah sedikit mendaki. Laluan dia dah mula berbatu-batu. Makin mencabar. Batu-batu besar. After 2.5 km perjalanan, kita sudah sampai di checkpoint pertama kita. 1 jam pendakian. Dan korang boleh nak beli air ke, nak beli coklat-coklat ke kat sini. Nak kata 7-Eleven bukan, tapi adalah jajan-jajan. Kalau rasa-rasa low sugar, boleh top up sugar dekat sini. Ada Snickers, Twix, Mars, macam-macam lagi energy bar yang boleh diambil. Benda yang paling psycho sekali, beberapa ekor unta ikut belakang saya je. Agak-agak saya mula slow down je, dia cakap, unta. Saya tahu dia. Betul-betul dia rasanya memanfaatkan peluang kepada orang yang betul-betul dah tak larat dah jalan. Tapi pada saya, ambil step yang kecil dalam satu masa. Nothing to rush. Umur dah dekat 50. Jadi dah kena ingat-ingat sikit. Kita nak pakai lama lagi, banyak lagi gunung nak didaki. So sekarang ni kita akan straight ke summit. Dan depan tu adalah kampung Sibaiyah. Dalam lebih kurang 100 orang saja populasi. Banyak benda yang kita belajar dari Mahmud tadi bila dia kongsikan tentang asal-usul Baduin yang berada di sini, yang menjadi penjaga gunung ini sebenarnya. Walaupun mereka daripada kaum Jabaliyah. Jabaliyah itu bermaksud Jabal, orang gunung, yang datang dari Rom, dibawa oleh Maharaja Justinian, menetap di sini 1400 tahun sebelum monasteri dibangunkan lagi, yang mana dipercayai ada telaga dari keluarga Nabi Syuaib. Itu yang menjadikan tempat itu holistik untuk 3 agama, bagi umat Islam, bagi Kristian dan juga bagi Yahudi. Dan mereka sebenarnya berusaha untuk menjaga keharmonian dan kepercayaan ketiga-tiga agama ni. Dikatakan di Mesir saja ada hampir 4 juta orang Badui yang menghuni di dalam kawasan Egypt. Okay, kita dah sampai RNR yang kedua. Lebih kurang 1 jam perjalanan lagi. Kita dah go through 1 jam setengah. Ni lampu suluh pun dia jual. Sneakers. Tempat dia ni sedap tu, jangan tidur. Wah, ini tempat rehat ni sesuai untuk tidur. Kita meninggalkan checkpoint kedua. Checkpoint seterusnya 5 minit dari sini. Sampai checkpoint ketiga, baru halfway. Di elevation 1900 meter paras laut, kita telah mendaki setinggi 300 meter dari tempat kita bermula, dan ini adalah RNR yang ketiga, dan ada beberapa lagi checkpoint yang akan kita tempuhi. Okay, kita meneruskan perjalanan kita dalam 1 jam 30 minit lagi. Sudah halfway. Itu dia, AA sedang mendahului, diikuti oleh SN dan Ijal. Ada anjing yang menemani kita selain dari unta. Baguslah anjing ni, dia sentiasa memerhatikan jalan. Oh, dia tengok. Oh, dia nampak ada mata kat situ. Oh, nampak tu, ada 2 mata. Dia macam menjaga kita. Tengok tu. Dia marah. Tu. Ada orang memerlukan tenaga tambahan. Saya perlu snack bar. Lebih kurang dalam 9 ke 10 minit dari checkpoint ketiga. Sekarang checkpoint keempat. Sugar rush. Berehat. Meminta nyawa. Pancit teruk. I achieved the challenge from Musa Mountain. Lepas tu bawah dijual barang-barang bertenaga. Okay, sekarang kami meneruskan perjalanan kami menuju ke checkpoint seterusnya. Dari checkpoint 4. Masalah panjat kena hati-hati guys, sebab dalam gelap tu kadang-kadang kita tak perasan tengah tu. Jadi saya dah mengalami kesulitan sebab nak menjaga
kamera ni dari InsyaAllah. cedera, jadi saya yang cedera. Apa pun masih okey, no worry, boleh sambung lagi perjalanan. So pesanan kepada mereka selepas ni nak travel, kena hati-hati sebarang risiko kecederaan apabila mendaki. Kalau tak cedera itu Alhamdulillah, memang rezeki kita. Tapi kalau kata nasib tidak baik, kecelakaan boleh terjadi pada siapa saja. Jadi memang kena extra careful. Saya dengar ada bunyi tergolek tapi tak ada unta. Ustaz Syakir punya yang tergolek. Tapi bunyinya macam unta. Muka dah tak handsome sangat lah. Tapi yang tu memang sedia kala pun tak berapa nak ada aset sangat lah. Kita dah sampai di checkpoint terakhir. Kita layak menerima waktu rehat di sini. Hanya setengah jam lagi untuk sampai menaiki tangga. Nice lah. Ya Allah, mutanya. Okay, kita sampai dah. Masuk dah dalam Hong Kong. Okay, kita rehat-rehat dulu. Inilah masa kalau kata kita nak mengopi-ngopi. Maggi ni 100 Jepun adalah RM10 ataupun RM9 kan. Ada banyak gambar-gambar foto orang yang dah pun daki. Tapi pada saya tak fancy sangat benda ni. Bukti saya dah sampai kat sini ada dekat yang anda tonton ni. Ada bendera Malaysia ni, bendera Sabah pun ada. Ni bendera Pahang apa? I put the flag over here. Okay, selepas ni, ini checkpoint terakhir. Camel sudah tidak boleh melalui dekat atas sana tu nanti. Dia punya jalan lebih steep berbanding sebelum ini. Jam menunjukkan pukul 4.30 pagi. Ada lebih kurang dalam 1 jam 30 minit sebelum matahari terbit. Kita ada 750 anak tangga yang kita nak kena daki. 4.515 km. Kita di altitude 2065 meter. This is my first time. Pendakian ini bukan sekadar menguji kaki, tetapi benar-benar menenangkan hati. Teringat kisah Nabi Musa AS. Inilah satu susuk seorang manusia yang berjalan dengan kejujuran, berperang dengan ketakutan, keluar dari zon selesa, namun tetap melangkah kerana keyakinannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Gunung ini benar-benar seolah mengajar kami, iman itu menuntut perjalanan dalam gelap sebelum terbitnya cahaya, agar kita menikmati akan indahnya cahaya. Wah, kita dah boleh nampak dah horizon dia. Ke atas aku bit windy sebab tak ada lagi apa-apa penghalang. Kita lepak kat sini sekejap. Okay, kalau sejuk-sejuk dia orang akan bagi blanket. Okay, tu Ijal dia pergi beli Maggi jap. Okay, sini Maggi makin tinggi 150. Tu dia kelaparan anak bujang. Saya tak makan malam tadi. Nak makan tak sempat. Semua tak makan. Bukan kau seorang. Sunrise sedang menyingsing untuk naik terbit dari arah timur. Tak sampai. Semakin ramai orang mula naik. 40 ke 50 orang hari ni. Semuanya menantikan matahari terbit di Mount Sinai. Wah, tak ada orang. Wah, fajar sudah mula menjelma. Wah, lama. Oh, ni lagi cantik. Oh. Itu dia fajar. Ini pemandangan pertama kita selepas sampai di puncak. Berbaloi 3 jam untuk kita sampai di sini. Altitude 2285 meter. Dengan ada pelbagai hentian. Suhu di bawah 10 Celsius. Alhamdulillah tak berangin. Tetapi nak bercakap pun ketar-ketar sikit. Besarnya matahari. Dia di balik awan-awan nipis keluar dari gunung. Terus jadi balam-balam tu. Ya Allah.
Saya rasa sangat dekat dengan suasana yang hening dari malam tadi, waktu gelap sehinggalah matahari terbit. Beremosi sebenarnya mengenangkan bagaimana Nabi Musa AS dengan rasa sabarnya untuk mendaki sejauh 5 km perjalanan dari perkampungan Madian. Bila kita berada di atas gunung sebegini, dia membuatkan kita rasa begitu kerdil sekali di hadapan Sang Pencipta yang merajai, yang menguasai segalanya. Saya boleh dapatkan feeling bagaimana Nabi Musa AS, kerinduan baginda terhadap penciptanya sangat tinggi, merindui sehingga ingin melihat sendiri penciptanya. Namun Allah hanya menampakkan sekelumit saja cahaya apabila berlakunya kehancuran pada Jabal Tajalli dan membuatkan Nabi Musa AS pengsan. Apabila fajar mula menyingsing, warna langit berubah perlahan. Dari puncak, kami terasa begitu kerdil nak dibandingkan dengan keagungan pemandangan dari atas puncak Jabal Musa. Sunyi, tenang dan tunduk, menginsafi bahawa perjalanan rohani selalunya bermula dengan satu langkah berani, diikuti dengan sabar dan diakhiri dengan cahaya. Empat 40 hari, 30 ditambah lagi 10 hari, Nabi Musa berada di sini. Turun membawa 10 perintah, tetapi belum pun perintah itu disampaikan telah dikhianati Samiri, seorang sosok yang pengaruhi seketumbukan umat-umat Bani Israel pada ketika itu untuk menyembah patung lembu emas yang dibuatnya. Mereka akhirnya mendapat ancaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala bahawa mereka telah pun disumpah untuk berada di sekitar kawasan ini selama 40 tahun, dan sumpahan itu telah pun dinyatakan, dirakamkan di dalam Quran. Manakala untuk Samiri pula tidak akan disentuh dan dia tidak akan mampu untuk menyentuh sesiapa lagi. Di sinilah ujian kita sebenarnya. Di zaman kita pun pada hari ini, kita pun tak boleh elak. Kita juga mempunyai Samiri kita sendiri. Di zaman kita yang moden ini, dengan ada influencernya, teknologinya, gadget, bermacam-macam maklumat-maklumat yang boleh menyesatkan kita, menyebabkan kita sendiri pun hilang arah, hilang panduan. Sedangkan Al-Quran itu sudah pun berada di tangan kita. Malangnya, berapa ramai di kalangan kita yang menggunakan wahyu ini untuk dijadikan sebagai sumber rujukan utama dalam hidup kita. Buku Kembara Wahyu Nabi Musa ke Tanah Dijanji membawa anda menyusuri lokasi sebenar, penuh sejarah dan penghayatan yang menyentuh jiwa dengan gaya bahasa yang bersahaja, mengajak kita melihat semula sirah dengan perspektif musafir, sesuai untuk pecinta ilmu dan pengembara yang rindu akan kisah hebat baginda. Beli sekarang dengan scan QR code yang tertera. Penghantaran dibuat selepas 9 Mac, harga promosi serendah RM25 sehingga 8 Mac 2026 sahaja. Selesai solat subuh di dalam masjid yang disediakan di atas puncak ini. Sekurang-kurangnya kemudahan ini sangat lengkap dengan sejadah yang ada, dengan bantuan cahaya solar yang ada dekat atas sana tu, cukup untuk menerangi masjid. Walaupun kecil tetapi sangat selesa. Sekurang-kurangnya bagi mereka yang nak mendaki ke sini, jangan risau, kecuali kena bawa air untuk kita ambil wuduk. Botol spray tu dah mencukupi. Solat sama ada berjemaah ataupun solat sendiri-sendiri. Sebab di sini kadang-kadang kita kena bergilir untuk jaga barang dan equipment kita. Yang penting adalah kita pastikan kita solat cukup waktu dan syarat. Ramai yang dah mula bergerak turun ke bawah. Kita nak jumpa dengan sahabat-sahabat yang lain.
Kami nak ucapkan terima kasih kepada penyumbang-penyumbang Madrasah Umum Kembara Wahyu kerana memberi peluang kepada kita juga untuk menjayakan projek ini, untuk memberikan satu konten yang bermaklumat. Mudah-mudahan ilmu-ilmu yang bermanfaat ini mengalir kepada setiap individu yang menonton konten Kembara Wahyu Mesir kali ini. Season yang pertama yang itu ditaja oleh Rekation dan juga RPWP. Untuk yang kedua berlaku secara impromptu, dan ini satu-satunya yang kita berikan kepada anda untuk menjadi pembangun Madrasah Umum Kembara Wahyu, untuk kami bawakan apa yang kita lihat hari ini di sini kepada anda melalui paparan di dalam Rai TV dan juga di TV-TV yang lain. Terima kasih. Kita sudah selesai misi kita mendaki Jabal Musa. Dalam perjalanan turun ini kita akan melihat Jabal Tajalli. Macam inilah rupa laluan yang kami naik semalam. Kalau tengok waktu malam tak nampak apa langsung. Sebenarnya kita baru tahu rupanya tandas disediakan di sini. Tandas lelaki dan perempuan unisex. Begitulah suasana tandas di puncak. Don't expect eksklusif. Oh, dekat sini pun ada lagi satu toilet tu, tapi kena turun ke bawah sikit. Satu lagi tadi toilet kat atas sana. Dah siang baru kita nampak rupa kedai. Inilah the last coffee stop before the top. Dan nampak awal-awal memang demotivated. Nampak tinggi lagi. Bila berjalan malam, kita cuma fikirkan step kita saja. Kalau nampak tu mungkin ada yang U-turn. Sekurang-kurangnya dekat atas ni kita boleh nampak ada disediakan tong sampah. Dan banyak sampah diisi dekat dalam tong ni. Bila tong sampah ini penuh, mereka akan buang kat situ. Sampah-sampah yang dah dikumpulkan. At least kurang-kurangnya kita boleh bezakan lah. Sinai terutamanya, saya tak masukkan bahagian Cairo. Nampak lebih proper dari segi pengurusan sampah. Kalau yang dibandingkan dengan Jabal Nur, berbeza suasana dan pemandangannya. Ini anjing yang setia menemani kami dari gelap tadi sampai sekarang masih lagi ada bersama-sama dengan kami. Terima kasih sahabat. Jumpa lagi next time. Bila kita turun, depan mata kita ni sendiri adalah satu ciptaan yang sangat hebat. Such amazing creation by Allah. Pokok-pokok ni sebenarnya adalah temple Nabi Ilyas, makam Nabi Ilyas yang ada di sini. Kita akan dapat lihat Jabal Tajalli sebelah kanan kita. Dekat puncak tu ada ditanda dengan batu tugu ingatan kisah Jabal Tajalli. Peristiwa di mana Nabi Musa AS ingin bertemu dengan Allah. Allah hanya memberitahu Musa, engkau tengok gunung tu. Bila Nabi Musa tengok gunung tersebut, pecah gunung tu untuk menandakan itu baru hanya satu wahyu yang diturunkan. So bayangkan kalau kita dapat berada di tempat gitu dan kita insafi bagaimana beratnya satu wahyu itu jika diturunkan kepada seorang Nabi. Semalam kita melalui laluan ni, nampak tu? Ke atas puncak bukit sana, naik sana tu sampai puncak tu. Betul ada kapal terbang pula lalu. Kami pun tak perasan ada kapal terbang semalam. Rasa kalau disuruh naik lagi, tak nak naik dah. Saya tak nak naik dah. Cukuplah sekali kan. Tapi satu yang menarik lah, boleh kata semua Nabi-Nabi orang diuji dengan ujian yang sangat hebat. Kalau Rasulullah SAW tu sampai naik ke atas puncak Jabal Nur, kita meyakini mereka semua memiliki keazaman yang sangat-sangat kuat hanya semata-mata untuk menyampaikan Islam pada fasa zaman mereka. Itu yang patut kita ikuti. Itulah sunnah, supaya kita mengambilnya sebagai satu uswah dari Nabi-Nabi. Di waktu siang, kebanyakan Badui berehat. Operasi perniagaan mereka ditutup. Kehidupan mereka lebih aktif di waktu malam ketika ramai pengunjung-pengunjung mendaki menuju ke atas Jabal Musa. Okey, kita singgah dahulu sebentar layan Indomie. Baiklah, kita berhenti sebentar. Ada lagi 2 ke bawah sebelum kita sampai ke tempat kita datang. Kena tegur je, merajuk.
Kena tegur je, menung. Datang, tak jadi merajuk. Jalan dah macam harimau dah jalan. Harimau bukit. Saya rasa sekiranya kita betul-betul datang ke sini untuk menghayati sejarah-sejarah Nabi, sekurang-kurangnya 5 hari. Jadi boleh kita mempunyai masa untuk pergi ke setiap tempat bagi memperingati jasa-jasa Nabi-Nabi sebelum-sebelum ini. Kita lebih mendekatkan diri kita juga kepada ayat-ayat Al-Quran yang menampakkan bukti dengan lokasi dan tempat yang boleh menjadikan kita yakin. Kalau hanya berdasarkan cerita, mungkin kita belum percaya. Tapi kalau tak diceritakan dan kalau kami sendiri tidak datang ke sini, mungkin juga kami hanya dalam bersangka-sangka bagaimana payahnya seorang Nabi mendaki sehingga ke puncak hanya untuk mendapatkan wahyu bekalan untuk umat dia. Kita dah selamat sampai di St. Catherine Monastery untuk memanfaatkan masa. Kita orang pergi cari dulu kopi. Kita nak melihat juga satu pokok, the burning tree of Moses tu. Ketika zaman Nabi Musa AS, terbakarnya pokok tu yang ada api tu. You studying on your own, Hafiz the Quran? I'm already, when I was child, like 9 years, I think I have like a teacher for teaching for Quran, but after that not complete, just 2 juzuk. two juz, tabaraka wa amma, and after that he go. Allah mentioned in the Quran as an analogy, when you do the deeds not on the name of Allah, it's like the sand on the rock. When the water come, it goes away. For some, like anything, Yeah. not for greed, something greed, no, for Show off. Yeah. Takabur, riak. Yeah. riya, Yeah. Okey, yang inilah pohon Nabi Musa. Kalau kita lihat di dalam surah 28 ayat 29, surah Al-Qasas tu yang membicarakan tentang ketika Nabi Musa AS berjalan di malam hari, dia melihat ada satu api tu dan juga pohon yang terbakar. Dikatakan sesudah penerimaan wahyu pertama Nabi Musa itu, pohon ini kelihatan kembali hijau, tidak lagi terbakar rentung sebagaimana sesebuah pohon itu apabila telah terbakar dimakan api, hilanglah kan. Tapi masih lagi kekal sehingga hari ini. I read some stories. That's reason for that tree have a fire and tree because Prophet Moses coming at night, and that's reason to like light for Prophet Moses, and coming in winter here because in winter is very cold. 2 reasons. Light and make Prophet Moses warm. And another reason to he coming to speak his God here in this place, Al Wadi Al Muqaddas. That's the stories. Dan kita dah ada kat sini. Thank you. We alive. Sekarang on the way balik. Nak makan. Achievement unlock. Thank you. Hopefully you get married. Bye bye. Thank you, brother. Pray to me. Amin. Pray for Mahmud. So yang ni Musa, rupanya Musa adalah anak Mr. Saleh. Musa bin Saleh, Saleh bin Musa. So dia study desert agriculture. So dia membantu bapaknya membuat penanaman. Dia orang ada farm 5 km dari sini. Nak sarapan dahulu dan kemudian nak check out. Kita terus pergi ke the next site of Exodus. Kami membandingkan pengalaman kami dalam Kembara Wahyu Jordan yang lepas bila kami merantau sampai ke Wadi Syu'aib, ke Uyun Madian, yang kisah anak-anak Nabi Syu'aib bertemu dengan Nabi Musa berlaku di sana. Tetapi bila kami berada di sini, kami nampak di sini lebih menjelaskan dengan lebih baik secara konteks dan juga secara sirahnya.
kami masuk ke kawasan Saint Catherine Monastery yang dikatakan di dalamnya terletak juga air telaga dari Nabi Syuaib dan juga pokok Nabi Musa alaihi salam, dan secara geografinya Nabi Musa alaihi salam membawa Bani Israel ke tempat yang dia senangi untuk meneruskan dakwahnya. Kalau pembelahan laut tadi itu berlaku di Teluk Suez, maka inilah Madian. Selepas Nabi Musa AS memukul lelaki Kibti itu, Nabi Musa AS lari ke Madian. Dan di sinilah beliau bertemu dengan Safura yang menjadi isteri baginda, dan kemudian bertemu dengan Nabi Syuaib AS. Nabi Syuaib seorang dari golongan bidayah, golongan-golongan yang membawa sesuatu pembaharuan melalui wahyu daripada yang teruk kepada yang lebih bertamadun. Jadi pada ketika itu keadaan struktur komuniti di Madian dalam keadaan yang teratur. Teringat macam mana cerita Nabi Musa berjumpa anak Nabi Syuaib, dia menunjukkan arah rumahnya sendiri pun, campak batu ke kanan, Nabi Musa akan belok ke kanan. Sehalus itu struktur komuniti yang ada pada ketika itu yang inspiring kepada Nabi Musa. Akhirnya mendapat wahyu dari kawasan ini dan kemudian mencuba untuk membebaskan umatnya yang telah terbelenggu dengan penghambaan dan sistem kasta rendah yang beratus tahun lamanya. Di sini Nabi Musa dididik, dibentuk secara praktikal melalui kerja buat menjadi seorang lelaki yang maskulin dengan disiplin yang tinggi dan bakal menjadi seorang Nabi dan juga Rasul. Kita boleh ambil iktibar daripada kisah anaknya Nabi Syuaib AS, penilaiannya terhadap seorang lelaki Nabi Musa AS. Kalau kita ada anak perempuan, biarlah anak perempuan kita itu melihat satu nilai Al-Qawiyul Amin. Inilah satu garis panduan lelaki yang berdisiplin, kuat bekerja, kuat ilmunya, kekuatan akidah dengan Allah. Dia kuat, lagi boleh dipercayai. Jadi itu adalah satu karakter seorang lelaki yang layak untuk diangkat sebagai seorang suami, yang layak untuk diangkat menjadi sebagai seorang pemimpin. Bukannya macam kita tengok anak Melayu kita sekarang, terkinja-kinja lah naik atas stage, duk peluk lah artis K-pop tu kan, sehingga mereka lupa ikhtilat, mereka lupa batas pergaulan. Agama tertinggal ke belakang jauh. Kerana apa? Mereka menyembah selain daripada Allah. Itulah yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran, bil jibti wa taghut, kamu mengidolakan sesuatu. So ini macam mana Nabi Syuaib mendidik anaknya sehingga kan Nabi Musa AS mampu mengawini seorang wanita yang berkualiti. Kami tidak meletakkan semuanya secara muktamad ianya berlaku di sini. Selepas ini kami akan meneruskan perjalanan kami ke bahagian Selat Aqabah untuk kami melihat juga pandangan kedua kaum Bani Israel bersama dengan Nabi Musa AS merentas laut ke semenanjung Saudi. Kita dah menawan puncak Jabal Musa. Next destination adalah lokasi Exodus yang satu lagi terletak di Teluk Aqabah. Cuma hari ini kita masih lagi gagal untuk menghubungi penyedia scuba diving di tempat kesan-kesan kereta kuda Firaun. Bersalut dengan koral. Kita lihat kalau dapat pergi esok. Pagi itu, kami membuat satu keputusan yang tidak dirancang sejak awal. Aktiviti menyelam yang sepatutnya menjadi agenda utama di Nuwaiba, akhirnya kami batalkan. Kami teruskan perjalanan merentasi padang pasir Sinai, meninggalkan Nuwaiba di belakang. Jalan panjang ini sunyi, lurus dan penuh ruang untuk berfikir. Di hadapan kami menanti Sharm el-Sheikh, sebuah bandar yang hidup, terbuka dan berhadapan terus dengan Laut Merah. Check-in penginapan Oriental Rivoli Park and Resort. Tapi bila kita berada kat Sham Malaysia ni memang western lebih lah. Rasa macam dulu kat Mediterranean. Alhamdulillah, siri ketiga Kembara Wahyu 2026 kini telah bersiaran dan menjadi bukti bahawa sejarah bukan sekadar untuk dibaca dan dilihat, tetapi untuk dihidupkan semula ke dalam iman dan kefahaman. Terima kasih kepada para pendiri Madrasah Umum yang telah menjayakan misi travelog Kembara Wahyu Nabi Musa ke Tanah Dijanji. Sumbangan anda bukan sekadar dana, ia adalah pelaburan ilmu yang kini mengalir ke jiwa ribuan penonton. Namun, perjalanan ini belum berakhir.
Kami menyeru kepada anda untuk terus berdiri bersama kami dalam membina konten bermanfaat melalui Madrasah Umum Kembara Wahyu 2027. Mari kita jadikan setiap siri travelog ini sebagai laluan hidayah, bukan sekadar hiburan. Jadilah sebahagian daripada pendiri legasi ilmu ini. Kerana di setiap langkah kembara kita melalui Kembara Wahyu ada pahala amal jariah yang menanti anda. Salurkan sumbangan anda melalui QR Code yang tertera. Kami sudah berada di Sharm el-Sheikh di sebuah hotel bernama Oriental Rivoli. Desainnya agak kebaratan ya. Pengunjung-pengunjungnya pun orang putih, bukan orang Mesir sangat. Dia ada beberapa pilihan bilik juga mengikut harganya macam mana, ikut bajet korang. Dan yang kat sini ada beberapa swimming pool. Satu yang dekat park kita breakfast dan diberi ni. Satu dekat penginapan kami tapi depan ni. Cumanya penginapan ni dia tak ada lift. Ni bilik kami. Macam ni. Ni view daripada penginapan. Penginapan ni dia 400 lebih je. Dinner dapat, breakfast dapat. Tak murah jugalah. Dia akan bagi kita tag macam ni. Hanya pakai tag ni nanti dia orang tahu kita ni boleh ambil breakfast dan juga dinner. Gila macam-macam makanan ada kat sini. Kau tahu nak pilih mana tu? Ni makanan saya, ambil kopi ni. Kita akan breakfast dahulu. Kemudian kita akan check out dari penginapan. Penginapan dekat sini ada yang check out pukul 12, check out pukul 4 petang pun ada. So kita akan check out penginapan. Kita masih lagi akan menginap di Sharm el-Sheikh. Yang next punya penginapan je kita tengok. Penginapan dia lebih kurang macam ni juga konsep dia. Sambil-sambil tu siapkan sikit gambar. Kita menggunakan Adobe Lightroom. Sebab apa kita perlukan high-end punya screen contohnya kan? Kenapa Apple mahal contohnya? Sebab screen display dia cover color rambut yang besar. So bila kau editing, kadang-kadang kau akan cari true colour. Sebab dia ada colour yang tak ada dalam monitor yang murah. Monitor mahal dia dapat keluarkan colour tu. Jadi ketika kau buat colour correction, colour grading, kau dapat hasilkan satu editing yang unik. Sensor kamera pun mainkan peranan. Saya biasa edit gambar pakai handphone je. So ingat handphone tu dah cukup cantik dah. Tapi bila tengok IAA edit gambar tu, buat kita rasa gambar tu hidup. Tu dia antara ilmu baru. So nanti balik ni saya nak terus mahirkan lagi. Saya upgrade lagi skill saya menggunakan Lightroom klasik. Okey, kita dah check out dah. Kita pergi ke Nemo Dive Center. Sebuah lokasi untuk kita nak setting kita punya dive. Dan juga dive site kita besok akan berada di Ras Muhammad. Antara dive site yang terbaik di dunia. Dengan kejernihan air dia dan juga hidupan laut yang kaya. Dia bukan sekadar dive semata-mata, tapi ada satu pelajaran dan perkongsian yang kita nak kongsikan melalui experience kita ini. Yeah, how are you? Fine. Ashraf. Murad. Oh, Murad. I see. Aduh, sakit badan. Kaki sakit kan. Macam mana nak ni? Sekarang kita dah sampai di dive center untuk kita daftarkan dan set balik kita punya lesen untuk kita dive di Ras Muhammad. Kami sign up dahulu bersama Nemo Dive Center untuk aktiviti scuba diving di Dive Spot Ras Muhammad yang terletak di hujung selatan Semenanjung Sinai pada tempat pertemuan Teluk Suez dan Teluk Aqaba. Memang tak sabar dah ni. Wajah-wajah pelatih-pelatih yang sedang mengisi borang untuk update kategori pengalaman masing-masing. Okay, so dia bagi box kita. So kita letak nama kita kat sini. Box number 13.
Saya tengah buat persiapan, maknanya kita punya baju menyelam dan juga equipment yang lain semua kita dah persiapkan hari ni, tak dekat dalam ni jadi tak tertukar. Besok kita dah tahu dah bawa benda ni, semua settle dah. Terus dengan fin sekali semua. Dah register untuk diving, dah prepare, gear up. Besok kita akan dive ke pertemuan dua laut untuk kita lihat mutiara dan marjan, tempat pertemuan dua laut dalam kisah Nabi Khidir dan Nabi Musa. Harganya dalam €115 per person. Seharian dia adalah FDD, full day diving. Kita nak bergerak ke kedai makan, recommended by Nurat juga tadi. Kalau tengok Google review pun bagi tahu harganya agak cheaper lah, reasonable lah berdasarkan. Kita tengok dulu macam mana kedai Al-Baghal, iaitu kedai jantan. Jom. Baghal tu tahu menentang apa? Baghal tu kuda dengan keldai kahwin. Dapat kedai ni. Yang betul ni. Saya pilih shawarma. Jangan. Oh, rasa kambing. Semenjak datang sini makan sup ni, saya tahu lah sup ni kacang apa. Memang sedap lah sup ni. 3 location kita pergi, 3 kali dah dapat hidang sup ni. Boleh cubalah kalau datang ke Pasir. Chicken last. Okay, so Uish, Masya Allah. ni ayam dengan daging. Kita try ayam dulu. Oh, baik tu. Ayam shawarma ada power. Kita try kambing pula dengan nasi dia. Nasi dia memang best. Tu sendiri. Ayam chicken. Okay. Roast. Masya Allah. Bosag. Ayam grill. Tak pernah feel Kan? ayam bakar atas batu ni naik. Cuma ini tak nampak batu dia. Masa dia bakar atas batu, lepas tu dia akan spray dengan air. Rendi air bagi dia juicy. Usai makan, kami bergerak ke penginapan Grand Halomi Resort untuk kami berehat dan mengumpul tenaga untuk aktiviti esok hari. Halo Mi, sudah sampai. Halo. Okay, please subscribe. Red TV. Ire TV. Yeah. Yes. You what's your name? Ashraf. Muhammad Ashraf. محمد أشرف. Yeah. تتكلم عربي. محمد أشرف إيه؟ Bin Muhammad. محمد أشرف محمد. Yeah. My father Muhammad. Assalamualaikum. Good. Okay, kita dah sampai dah di The Grand Halomi. Kita nak check in dahulu. So satu malam dalam lebih kurang 400 lebih. Dia bagi bilik besar terus. Okay. Satu bilik tempat katil, Okay. sea view. Video. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. How are you? I'm fine. Okay. Your name? Muhammad. Muhammad. Okay. Nanti boleh ambil video dia. Pantang dipuji sikit. Okey. Bagus sikit dia bagi kita pilihan. Nak harga sama, nak bilik berempat ke? Satu bilik 4 orang. What's the difference between the other rooms? The other one, it's a big bed. Okay. Atau nak bilik yang 2 bilik tapi dekat, lebih selesa dan besar. Oh ni sofa besar. So kita dapat sofa macam ni, kita boleh letak barang kita kat situ pun boleh. Sini pun ada. Yang ini pula katil kita. Oh cantik, dah bagi queen bed. Lepas tu yang ni meja solek, lepas tu almari. Oh. Okay. Yang ni, wah ada hanger sekali. Dan ini bilik air. Okey, yang ni okey. Buka-buka je. Kita akan dapat sea view. Macam Monte Carlo, tapi dengan harga murah. Macam haram view je. Tak boleh tengok. Kita tak nampak. Tapi janganlah cuba-cuba menggunakan binocular. iPhone jangan time 5. Kalau iPhone 17 jangan time 7. Okey, kami jalan-jalan di sekitar penginapan ni. Kita boleh lihat
keindahan nama beach. Sini juga disiapkan macam ni untuk korang nak lepak-lepak menghadap ke pantai kot. Nabi Musa AS dah panjat Gunung Tursina, bukannya mudah, satu benda yang tinggi. Bila kami panjat tu, kan senang lah. Dalam surah Al-Balad, Allah mulakan dulu dengan ayat, nak tak kami tunjukkan kepada kamu dua jalan. Salah satu jalan itu, jalannya mendaki lagi sukar. Dan kamu tahu tak apa itu jalan mendaki lagi sukar? Untuk memerdekakan perbudakan. Masyarakat Bani Israel ini yang telah ditinasi, tapi bila dah diselamatkan pula, dia pergi pula kepada Samiri, menyembah selain daripada Allah, menampakkan kedegilan umat ni. Jadi kalau kita sebagai seorang pemimpin, dia bukanlah satu benda yang aneh. Kalau kita dah pernah develop seseorang itu, kemudian dia degil, dia mengkhianati kita pula. Itulah satu sunnah, satu corak ketetapan. Maka kami berjalan di atas muka bumi Allah ini, maka perhatikanlah secara analytical, dan kita boleh lihat kesannya kalau kita mendustakan Allah macam mana. Allah telah permudahkan ni dalam satu bentuk konsep, dan korang akan melihat pattern itu berulang sekiranya kita tidak mengambil Al-Quran itu sebagai petunjuk. Surah Al-Jasiyah ayat 20, ini adalah pedoman dan petunjuk dan rahmat bagi kaum yang meyakini. Mudah-mudahan kalian yang menonton Travelog Kembar Wahyu Mesir kali ini benar-benar memberi satu suntikan dari Allah buat kalian untuk kita sama-sama ambil pelajaran. Episod seterusnya, kami akan melakukan eksplorasi unik ke bawah laut di sebuah dive site paling ikonik di Mesir yang dipanggil Ras Muhammad. Ia adalah salah satu wall dive paling terkenal di dunia dan berpeluang menginap di sebuah Bedouin camp Ras Muhammad. Teruskan bersama kami dalam siri Kembar Wahyu Hijrah Nabi Musa ke Tanah Dijanji, istimewa di bulan Ramadan ini, hanya di Rai TV dan TV Al-Hijrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berjalan dan kami bawa anda berjalan. Kami jalan apa cakap ni? Kami mengembara dan kami kembarakan anda sekalian. Mudah-mudahan sumbangan anda ini mengalir. Ilmu-ilmu yang bermanfaat ini. Sebagian ulama baru sampai. Orang nak balik kau baru sampai. Kau cakap sikit kenapa kau lambat ni? Jabal Tajalla, Jabal Tabjalli. Cantik. YMCA. Jatuh pula. Dia. Hafazah ala al-maqdis al-asad mukaddisu tu. Apa tu merangkak-rangkak kau Sudin? Lokasi Exodus yang satu lagi terletak di the Gulf of Aqaba. Okey, ulang balik. Selepas Nabi Musa AS waktu ini. Sekian, terima kasih. Panjang aku cakap. Semimpul macam tu. Ui, ada burung pula di. Cuba cakap. Hello. Dia dengar kiri je. Memang lah. Sebab satu je kan. Tak usik. Dah. Okay, cuba cakap. Test. Okay, sambil petang-petang ni saya ingin mengimbau kembali. Kalau kita lihat bila kita menelusuri balik surah, untuk kita sama-sama ambil pelajaran, insya-Allah. Kalau
Tengok tu Hassan. Hop.